83.5 juta ringgit diperuntuk bagi membaik pulih 65 buah sekolah daif di Sabah tahun ini. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata peruntukan itu adalah daripada sejumlah 726 juta ringgit yang diperuntukkan menerusi Kementerian Pendidikan bagi tahun ini untuk membaik pulih 87 buah sekolah daif di seluruh negara. Sekolah-sekolah ini adalah untuk projek tahun 2019. Tahun 2019 ini keseluruhannya kalau kita lihat di Malaysia, sejumlah 62 buah sekolah keseluruhannya di Malaysia yang menggunakan peruntukan pembangunan sebanyak 43 buah sekolah dengan belanja 128 juta ringgit. Manakala di Sabah ada program khusus dinamakan program di bawah PFI. Sebanyak 19 buah sekolah dengan belanja 78 juta ringgit. Beliau memaklumkannya selepas menyempurnakan majlis penyerahan surat setuju terima dan upacara aku janji 17 buah sekolah daif Sabah 2019 di Kota Kinabalu.